Pepe, nak. What? Pepe, Ni nak. blocks. Nak, Pepe. Ini apa ni sayang? Pepe. Rompers. Ada rompers ke? Pepe. Tengok je dua tas. Tengok je. Ultraman pun ada. Pepe. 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 Tadi. Pepe tu. What is this? Eh? What is this? Kan apa? Pepe. Ya, apa dia jual ya? Itu Pepe. Tuh, jadi. Tu ya. Tu ya. Ha. Tu ya. Ha? Ada banyak lah ke? Tu ya. Belum pas ya. Itu Oh, ya. what is this? What is this? Bubble. Bubble. Ha. Bubble and what is this? Bubble. Ball. Betul lah ball. Ball apa? Ya. Don't touch it. No. I don't touch this one. Okay. Ni kita tengok ya. Dia kata tu, lepas tu buat apa? Ya. Tak. Oh, dia bagi bubble. Dia nak ni ke? You want this one? Ni ke? Nanti kita ambil kat Umi tu. Ambil OLED lagi je. Lagi? Pepe. Pepe. That's nice. Titi. Ui, apa ni? Titi Pepe. Titi Pepe. Mana? Tu Pepe. Ui, yang suka ke? Itu. Ada. Ha. Don't touch ya. Tengok dia ya. Ada tu. Okey. Ada. Ha? Ada. Hijab. Ada. Ada. Hijab. Ah. This one. Ha. Don't touch ya. No. Ada. Pepe. Ini Pepe. Pepe. What's that? Tissue paper. Okey. Don't touch. Paper. Letak je ya. Okey. Dah habis dah. Jom kita tengok kedai lain. Nak. Nana. Jom tengok tempat lain kedai. Jom. Ayah. Okey. Jom. Pepe Ya, tu. aku dah say bye-bye. Bye uncle. Sekejap. Say bye-bye. Bye uncle. Bye. Thank you cakap. Pepe. Baby. Bye. Pepe. Belajar solat. Belajar solat kan. Mari belajar. Ada buat. Ultraman ke? Me. Ultraman mewarna. Mama. Ini. Alamak, Ultraman punya ni lah. Kan ni. Mask kan? Macam tu rupanya. Baju? Cantik juga baju dia. Me. Cantik juga kan? Pepe. Ni hat dia dengan button kan? Okay. Dah bye-bye abang dah? Dah say bye-bye, thank you lah kan? Okay, nanti dia datang lagi kan? Bye. Bye abang. So this one adalah jom kita makan. Kita makan dekat Uncle Crab. Okay? Okay. Tu ni. Pepe. Best ke? Ya, ayah suka kan? Ayah suka. Okay. Okay. Wow, best ke? Crab. Ada crab kan? Ya kan? Air pikul kan? Penuh lah ya. Ada kat luar nak. Surau. Satu. Itu bukan juga ni.